Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Irwan bin Madin dengan nomor metrik D202011093827. Saya merupakan pelajar tahun akhir di bawah seliaan Profesor Dr. Ko Yin Yin. Saya akan membentangkan kajian akhir tahun saya yang bertajuk Kesan Pembelajaran Kolaboratif terhadap Aspek Minat, Motivasi dan Interaksi Sosial Pelajar Ekonomi Tingkatan 4. Tanpa membuang masa, saya akan masuk kepada pernyataan masalah yang menjadi asas kepada kajian saya ini. Di sini pernyataan masalah yang pertama yaitu daripada Babanisa Masendram 2017 yang menyatakan guru hanya menggunakan kaedah chalk and talk dalam PDPC. Manakala daripada Noranita Saifuddin dan Anwar Ahmad yang menyatakan pelajar ni dia lebih suka untuk dan minat kaedah pengajaran seperti perbahasan, pembentangan, soal jawab dan galir walk yang bersifat PEK 21. Selain itu, kita boleh lihat di sini juga statistik daripada Lembaga Peperiksaan Kementerian Pendidikan Malaysia tahun 2020 di mana subjek ekonomi menunjukkan peratusan kelulusan yang lebih rendah berbanding subjek ikhtisas yang lain seperti prinsip perekonomian perniagaan. Di sini kita boleh lihat dalam subjek ekonomi peratus untuk pelajar yang gagal itu lebih banyak berbanding subjek yang lain. Azita Ali juga ada menyatakan bahwa pelajar ni dia susah untuk memahami kandungan pembelajaran bagi kursus kuantitatif seperti matematik, fizik, ekonomi dan statistik. Seterusnya saya akan masuk kepada objektif kajian. Untuk kajian saya ini yang pertama adalah mengenal pasti kesan pembelajaran kolaboratif terhadap aspek motivasi. Yang kedua adalah kepada aspek minat, yang ketiga adalah ke aspek interaksi sosial. Dan di sini saya juga mengkaji hubungan antara minat dengan motivasi dan hubungan antara minat dengan interaksi sosial. Persoalan kajian ini saya bina berdasarkan objektif kajian yang saya telah buat. Untuk hipotesis kajian dalam kajian ini, saya ada dua hipotesis kajian di mana saya menyatakan tidak terdapat hubungan yang signifikan antara minat dengan motivasi pelajar yang menggunakan kaedah pembelajaran kolaboratif. Manakala hipotesis kedua ialah tidak terdapat hubungan yang signifikan antara minat dengan interaksi sosial pelajar menggunakan kaedah pembelajaran kolaboratif. Masuk kepada reka bentuk kajian saya, yaitu saya menggunakan kajian kuantitatif yang menggunakan pendekatan penyelidikan tinjauan, menggunakan data berjumlah yang memperoleh maklumat hipotesis secara sistematik. Untuk populasi pula saya mensasarkan beberapa buah sekolah menengah yang terletak di negeri Perak dan Melaka. Bagi sampel kajian saya pula, sampel kajian saya terdiri daripada pelajar tingkatan 4 yang mengambil ekonomi dan sampel kajian saya melibatkan 100 orang pelajar. Teknik pensempelan yang saya gunakan adalah pensempelan kelompok, yaitu pensempelan teknik ini sesuai untuk populasi yang meluas dan senarai sampel yang tidak diketahui. Untuk instrumen kajian saya menggunakan skala Likert 5 mata yang terdiri daripada sangat tidak setuju, kurang setuju, setuju dan sangat setuju. Prosedur kajian boleh dinampak sini. Saya menyatakan 7 prosedur kajian di mana yang bermula daripada mendapatkan kebenaran daripada pihak universiti, mendapatkan kesan pakar, kajian rintis, keempat responden mengikuti pembelajaran, yang kelima mengedar dan mengumpul solusi lidik, keenam menganalisis data dan ketujuh ialah dapatan. Untuk kajian rintis pula saya melaksanakan dua langkah, yaitu kesan pakar dan kepercayaan. Untuk kesan pakar saya mendapatkan kesan daripada penyelai projek saya yaitu Profesor Dr. Ko Yin Yin. Untuk kepercayaan pula saya membuat ujian kepercayaan dengan pelajar tingkatan 4 saya di sekolah SMK Seri Perak dan yang mengambil subjek ekonomi Dan hasil daripada ujian kepercayaan saya mendapati nilai ketekalan yang saya dapati ialah 0.8649 di mana soal selidik saya ini berada pada tahap yang baik. Analisis kajian yang digunakan dalam kajian ini adalah statistik deskriptif dan inferensi. Di mana statistik deskriptif untuk menganalisis demografi, analisis sisian piawai dan min. Untuk statistik inferensi saya menggunakan ujian korelasi Pearson untuk mengkaji hubungan minat dengan motivasi dan hubungan minat dengan interaksi sosial. Analisis kajian ini
Untuk interpretasi min, saya merujuk kepada sumber Nonali dan Bernstein 1994. Untuk interpretasi korelasi, saya merujuk kepada Browning dan Keynes 1996. Oke, masuk kepada dapatan hasil kajian saya, di mana motivasi, minat, dan interaksi sosial dia menunjukkan peningkatan, di mana dia punya min itu berada pada tahap yang tinggi untuk ketiga-tiga aspek nih. Oke, boleh dilihat sini untuk min untuk aspek motivasi, min keseluruhannya pada tahap yang tinggi yaitu 4.35. Dan kita boleh lihat kajian saya ini selaras dengan kajian-kajian lepas, yaitu Law Farid dan Marin Kuti. Dia juga mendapati minnya berada pada tahap yang tinggi apabila dia menerapkan kaidah kooperatif think pay share. Kajian Babani dan Zamri Muhammad juga turut mendapati kumpulan eksperimen menunjukkan peningkatan dalam aspek motivasi, di mana skor minnya berada pada tahap sederhana tinggi yaitu 3.541. Dan kajian ini juga selaras dengan Muhammad Sawal Amran dari UDA 1 yang setelah mengaplikasikan kooperatif Stenstre menunjukkan peningkatan motivasi dalam muridnya. Oke, untuk aspek minat juga menunjukkan peningkatan, di mana min keseluruhan boleh dilihat di situ ialah 4.11. Merujuk kepada interpretasi min itu dia berada pada tahap yang tinggi, bermaksud kaidah kolaboratif yang saya implementasikan, yang saya gunakan berjaya meningkatkan minat keseluruhan murid. Dan kajian ini selaras dengan kajian-kajian seperti kajian Otaya, kajian Norazilina Abdul Karim, kajian Sanmuga Priya Raja Kumar. Oke, untuk dapatan min interaksi sosial juga berada pada tahap yang tinggi, dan ini menunjukkan bahwa kaidah kolaboratif yang saya terapkan berjaya meningkatkan interaksi sosial antara pelajar. Dan kajian ini juga selaras dengan kajian lepas seperti kajian daripada Nuralita Saripudin dan Anwar Ahmad, kajian daripada Sapur Ahmad Sabri, kajian daripada Wahyu Azhari. Oke, untuk dapatan statistik inferensi saya yaitu korelasi Pearson yang saya guna. Hubungan minat dengan motivasi menunjukkan hubungan yang sederhana, di mana nilai pekali korelasi yaitu 0.597 berada pada tahap yang sederhana. Namun hubungan ini adalah signifikan. Maka kajian saya menolak hipotesis 1, di mana saya menyatakan tidak ada hubungan minat dengan motivasi. Sedangkan minat dan motivasi ini menunjukkan saling berkaitan. Oke, hubungan minat dengan interaksi sosial juga berada pada tahap yang sederhana dan signifikan. Maka tolak hipotesis 2 yang saya nyatakan bahwa tidak ada hubungan antara minat dengan interaksi sosial. Dapatan kajian saya untuk korelasi Pearson ini menunjukkan bahwa hubungan minat dengan motivasi itu adalah signifikan dan terdapat perkaitan antara dua aspek ini. Dan hubungan minat dengan interaksi sosial juga adalah signifikan dan wujud perkaitan antara dua aspek ini. Minat motivasi adalah mempengaruhi minat juga mempengaruhi motivasi. Oke, itu sahaja untuk kajian saya. Kesimpulannya, dapatan kajian ini diharapkan dapat bermanfaat untuk ke semua pihak, dan para pendidik diharapkan agar dapat terus mengintegrasikan kaidah pembelajaran kolaboratif dalam proses pengajaran dan pembelajaran di peringkat tingkatan 4, khususnya dalam subjek ekonomi. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.